Kalau you orang ni ada brother ni macam you orang boleh terima ke? Ha? Ada OKU kan ada. Kita tak ada OKU. Seorang lelaki hilang sabar apabila kenderaannya dikunci oleh pihak pengurusan parking di salah sebuah hospital. Mengikut maklumat, tindakan kunci tayar terpaksa dijalankan kerana lelaki ini dikatakan telah meletakkan kenderaannya di dalam petak OKU tanpa stiker ataupun kad pengesahan OKU. Perbuatan yang mementingkan diri ini telah mengakibatkan kenderaannya dikunci dan dikenakan denda. Berang dengan tindakan penguatkuasaan, akhirnya beliau mula memarahi pekerja yang menjaga kawasan parking tersebut. Tengok. Ha, lagi dia orang macamkan ni macam. Tengok. Tengok muka. Ha. Ni OKU lah. Tengok sikit. Oh, OKU. Apa you orang ni ada brader ni? Ha, kalau you orang ni ada brader ni macam, you orang boleh terima ke? Ha? Ada OKU kan ada? Kita tak ada OKU. Okey, kita tak ada OKU. Okey, so benar. Sekarang bayar denda tu berapa? 50 bang. 50? Ha. Ambil ni kat dia ni. Ayah, balai, betul. HK lah.